想闪闪发光的星星。来啦来呢 ，kita sokong, kita mampu。Alhamdulillah, kembali kita lagi dalam majlis ilmu. Tanyalah Ustaz, biar tahu, jangan keliru. Sahabat penonton semua, terima kasih masih lagi setia dengan Tanyalah Ustaz. Kita masih lagi dengan topik perbincangan kita, Abu Ubaidah Al-Jarrah bersama Al-Fadil Ustaz Ahmad Syadan Al-Hadrami. Daripada awal sehingga kita tamat di TV3, tapi sebenarnya di TV9 kita masih lagi bersiaran langsung. Dan sudah banyak Ustaz sebenarnya input yang kita bagi tahu daripada mana asalnya dan siapakah dia ni, dan meninggal di mana, kuburnya di mana. Pelbagai kita dah tahu secara hampir keseluruhan, tapi sebenarnya tidak habis lagi Ustaz. Banyak lagi perkara kita nak bicarakan. Saudara, saya minta sekiranya ada persoalan boleh terus hubungi kita dalam 1888-1677 ataupun terus ke Facebook kami untuk bertanyakan soalan Tanyalah Ustaz TV3. Jadi kami masih lagi menanti-nanti persoalan daripada pihak penonton semua, insya-Allah. Saya nak bacakan satu soalan daripada Sah Ziyatu Siddiq. Apakah sumbangan Abu Ubaidah Al-Jarrah ketika peperangan Yarmuk? Ini kerana dianggap sebagai salah satu pertempuran penentu di dalam sejarah ketenteraan dan penandakan gelombang besar pertama penaklukan Islam selepas kewafatan Rasulullah SAW. Mohon perkuasaan ilmu Ustaz yang dihormati. Sekian, terima kasih. Baik Ustaz. COVID-19 ini di negara Malaysia ingat kami dulu sebelum PKP, alhamdulillah lah.